Jadi dua lagi perlawanan berlangsung hari ini. Pasukan PDRM seri dengan pasukan melakukan kejutan hari ini. Apapun, kita semestinya akan menyaksikan satu pertembungan yang menarik di antara kedua-dua pasukan ini. Jadi pengadil watak-watak penting untuk malam ini, pengadil utama merupakan L. Logis Warren, penolong pengadil satu. Dan kita bermula. Rodol Job Paunovic yang melakukan sepak mula untuk pasukan Sabah yang akan berlutut awal di bahagian midfield. Dan sekarang ini jatuh kepada Rodol Job Paunovic yang cuba melorongkan untuk Luis Junior tetapi berjaya dikeluarkan sampai kepada Alto Linus. Cross daripada Alto Linus dan satu percubaan awal yang dilakukan oleh Paunovic. Sekarang ini Matteo Roskam akan diberikan pada Milan Mansur. Milan Mansur masuk ke dalam. Mencari larian Azri Zulkifli yang mempunyai ruang. Diharapkan oleh Aziza Nordin. Berjaya di sana sampai sekarang ini Luis Junior cuba menghantar balik ke dalam kawasan berbahaya. Dipantau oleh dua pemain, diberikan balik kepada Aziza Nordin. Cross daripada Azizan dan tandukan daripada Pak Tae Song. Tersasar sampai pada Alto Linus. Wan Muhammad Afiq sudah pun turun untuk cuba membantu tetapi Linus memberikan pada Paunovic. Lepas Paunovic daripada kawalan Akmal dan free header masuk. Gol pertama dihasilkan oleh Sabah menerusi tandukan daripada pemain berjersi nombor. Sudah ada 5 rakan yang menunggu di dalam kotak penalti. Ambil oleh Azizan. Cuba mencari kepala Rawilson Batuil tetapi Akmal Zahir sekarang ini mencari Roskam. Dapat kepada Roskam. Milad dan masuk. Gol penyaman daripada UKM. Satu rembatan jarak daripada jarak 12 ela berjaya disudahkan oleh pemain berjersi nombor 10 iaitu Hafizi Amirul. Diambil oleh Luis Junior. Benteng melakukan tanggungjawab mereka menghadang percubaan tersebut dan masuk. Satu freak goal yang berjaya dihasilkan oleh pemain berjersi nombor 4 Dandy Lower. Beliau hanya melakukan satu umpanan ke dalam kawasan kotak penalti dan Kato Lanua. Perlawanan yang hampir memasuki minit yang ke-60. Luis Junior tidak dapat mengawal bola tetapi jatuh untuk Paunovic. Paunovic ada ruang dan sepakan deras menghasilkan gol ketiga untuk pasukan Sabah. Padu daripada Paunovic. Lirik tapi deras dan tertewas buat kali ketiga Katul Anwar malam ini. Keputusan yang drastik. Paunovic. Alto Linus. Tersasar beberapa inci saja. Tudus. Sudah pun mendapatkan sepakan percuma. Pantas diambil kepada Roskam. Shot daripada Roskam. Ditepis oleh Rozaimi. Dan UK baru tetapi Michael Ejezi akan membawa keluar untuk UKM. Cantik dapat mencari Roskam. Cutback daripada Roskam kepada Milan Mansur. Lirik daripada Milan Mansur tetapi berikan kepada Mafri Balang. Dan itu dia tamatnya sudah aksi di Stadium Likas yang menyaksikan pasukan Sabah yang muncul juara dengan keputusan 3-1. Mereka mendahului menerusi